Ich nick gerade knapp. Ich will aber meine Seele. Apa? Macam pernah nampak. Nak buka ke tak? Aku kat mana? Oh guru, jika kemarin langkahmu samar tak nyata, tapi hari ini berbeza caranya. Oh guru, jika kemarin kau beri kami Cadbury, tapi hari ini kami hanya senyum dengan sanksi dan sebab tiada henti. Yes sir, your jokes makes us really happy, but now we will stay lonely. Oh guru, jika kemarin kami masih dapat tertawa, tapi hari ini sedih rasanya. Sleep lah. Round 2 nak tarik. Oh guru, jika kemarin lontaranmu mengalahkan Stephen Curry, tapi hari ini hanya tinggal memori. Yes sir, you inspire a lot of students. Your good deeds will forever permanent. Setan, you're always in my mind. Sempena dengan hari persaraan saya, di sini saya nak berkata dan berucap terima kasih kepada pihak pengurusan sekolah, kepada staf dan kepada semua pelajar Kolonial Sultan Abdul Halim yang telah memberi sokongan, memberi teguran kepada saya. Selama saya di Kolonial Sultan Abdul Halim, saya telah banyak alami masa-masa yang seronok, yang sedih dan macam-macam lagi. Jadi di sini saya ingin nasihati pelajar-pelajar santra supaya sentiasa menjadi pelajar yang rajin, berakhlak mulia dan terus memburu kegemilangan samsara. Dan saya harap sekolah Mia Sultan Abdul Halim akan sentiasa menjadi sekolah yang unggul di negeri dan di
negara Malaysia. Dan sekali lagi, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua warga Samsa yang telah memberi sokongan dan apa juga bantuan kepada saya selama saya berkhidmat di sekolah ini. Walaupun saya bersara, tapi nama Samsa akan tetap berada di hati saya. Dan saya berdoa supaya semua pelajar akan terus berjaya dan sesuai dengan motto sekolah, belajar dan berbakti. Terima kasih. Oh,